Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida. Wa usalli wa sallimu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. So, pengacara Saudara Ismadi Ilmi, Fahi dan semua ahli berhormat yang hadir, Azizah dan rakan-rakan yang saya muliakan. Pertama tentulah dalam tradisi, bukan sahaja Islam, tradisi Melayu, dia punya Aidilfitri itu dia jangkau sampai banyak hari dan sampai sebulan. Kalau di dunia Arab 1 hari saja. Jadi saya nak ucapkan minal aidin wal faizin wal maqbulin, kullu am wa antum bi khair. Selamat Aidilfitri Mubarak dan maaf zahir batin. Tradisi ini ada kebaikannya kerana ia memperbarui persahabatan dan ukhuwah, silaturahim bersama kita, dan oleh demikian sesuai dengan apa yang generasi usahakan atas inisiatif Sumadi Hilmi dan kawan-kawan untuk mengumpul tokoh-tokoh yang jasanya itu bukan 1 hari 2 hari tapi menjangkau lebih dari 1-2 dekad. Jadi sebab itu saya walaupun dalam beberapa ketika ada persaingan dan musim pemilihan parti saya elak daripada beberapa majlis, tapi majlis ini tentunya wajib saya hadir untuk menyatakan penghargaan kepada rakan-rakan semua. Dia kadang-kadang dalam sejarah perjuangan ini, ya, sejarah itu penting. Betul, pimpinan silih berganti, ya, tokoh-tokoh berubah, dan dalam kegetiran perjuangan kadang-kadang ada yang tahan uji, ada yang tidak. Ada yang kadang-kadang juga tak tahan dengan tekanan berlarutan, maka mengundur diri. Ada yang semangat dirinya kuat, semangat jemaahnya lemah. Ada yang tidak boleh menghormati pandangan-pandangan lain. Jadi semua ini kita lalui, ya, dan kita faham. Tetapi saya terpaksa, ya, mengajak rakan-rakan, termasuk pimpinan sekarang, faham dan hormat bahawa tanpa pengorbanan rakan-rakan reformis awal, termasuk generasi baru dan lama, yang dalam AMK dulu, yang sekarang sudah pun agak melepasi umur demikian, tanpa mereka dan cara mereka bergerak dan bekerja itu tidak selunak sekarang. Sekarang kita punya beberapa kerajaan negeri. Sekarang ada kemudahan-kemudahan. Dulu rapat kita di jalanan, dan keperitan itu berbeza daripada yang dirasai dan sekarang. Sekarang orang boleh ungkapkan macam-macam teori. Dulu hanya dengan semangat dan kekuatan. Sebab itu saya senantiasa mengingatkan pimpinan, ya, jangan remehkan usaha orang lain. Jangan perkecilkan langkah awal. Kerana kalau tidak dengan semangat yang kental dulu, tidak ada keadilan dalam bentuk sekarang. Sebab itu, sejarah ini harus dihadap. Dan kita bertanggungjawab. Saya beritahu berulang kali, harus ada rencana yang boleh menembusi tembok umur ini dan sampai ke peringkat bawah. Ya. Walaupun saya dengar tadi ceritanya cerita Anwar, ya, tapi itu tidak tepat. Anwar kebetulan, orang kata accident of history, muncul pada ketika yang getir. Tetapi barisan itu, kekuatan itu, kalau kita lihat, itu ratusan ribu, yang ditangkap puluhan ribu. Kakak-kakak yang tidak pernah ada campur tangan urusan politik, tetapi bergerak bukan kerana kepintaran mengungkap kata-kata yang indah. Tak ada. Tanya Rasul, turun beritahu tentang makna reformasi, enggak tahu dia.
Tetapi apa yang dia tahu? Hati nurani yang cinta kepada kebenaran dan keadilan. Itu dia tahu. Saya benci dengan orang jahat, saya suka orang baik, saya suka negara ini bersih dari rasuah. Dan dia lihat beberapa tokoh itu mewakili semangat yang sedemikian. Jadi kalaupun kita ini pandai, jangan remehkan orang yang kita anggap bodoh. Karena orang ini punyai hati nurani. Dan yang cerdik pandai belum tentu ada hati nurani. Jadi gabungan kekuatan ini penting. Ini sangat integral dalam perjuangan. Dan orang-orang yang menawarkan diri untuk jadi pimpinan parti, jangan lupa hal ini. Kalau dia lupa, ini pengkhianatan lebih besar dari pengkhianatan kita saksikan. Karena dia khianat kepada amanah perjuangan dan sejarah perjuangan. Ini bagi saya mukadimah dia. Tidak ada kekuatan hari ini kalau tidak ada perjuangan jangka panjang. Sebab itu kalau orang-orang lama kalah satu pilihan raya, kalah satu negeri, itu tidak memberi bekas sangat pada dia. Oh, orang baru kalah satu negeri, lemah dia. Kerana dia tidak pernah tahu getir yang dahulu. Masa kita mula dulu enggak ada kekuatan sama sekali. Tidak ada negeri, tidak ada ahli parlimen. Tetapi yang ada kekuatan semangat dari damai, dari hati nurani. Kerana keyakinan. Perjuangan itu mesti bertolak daripada keyakinan. Macam kita orang Islam. Nak ungkap banyak, tak tahu, tapi kita yakin tak dengan Quran? Yakin. Yakin tak dengan Nabi Muhammad SAW? Yakin. Coba terang dalam setengah jam, ngong-ngong dia, terlajak juga. Jadi mula itu penting. Kemudian kita timba ilmu. Kita baca deklarasi Permatang Pau. Kemudian kita baca karya-karya yang disampaikan kepada kita. Kita dengar ceramah-ceramah. Kita mula kenal tentang rasuah, negara hukum. Ya. Apa dia arti kebebasan badan kehakiman? Apa dia kebebasan media? Kita akan lalui. Perjuangan tengok-tengok dalam televisyen, tidak ada laporan. Ratusan ribu orang keluar. Ada beberapa ratus orang telah berhimpun untuk menentang kerajaan. Orang-orang ini adalah orang-orang yang menjadi pengkhianat kepada negara. Itu kita dengar. Jadi kita kata, oh maknanya media tidak bebas. Ini yang kita katakan pendidikan, pencerahan awal kepada rakyat. Sebab soal kongkongan media, salah guna badan kehakiman, itu telah berlaku pada ketika itu. Inilah jasa rakan-rakan reformis. Sekali lagi saya tanya, beri satu ceramah setengah jam tentang kebebasan badan kehakiman. Tidak ramai yang boleh. Tapi apakah pendirian mereka itu salah? Tidak. Kerana dia lihat dari mata hatinya. Dan ilmu itu ditambah kemudian untuk memperkukuh. Dia lihat bagaimana Hakim Hex bertindak. Oh sekarang dia tak tahu Hakim Hex. Hakim Hex yang irrelevant. Ya. Jadi dia tengok, tak mungkin seorang hakim begitu rupa. Tapi berlaku. Dan kemudian bersambung, korek. Bagaimana hakim boleh, bagaimana peguam menulis bagi pihak hakim. Ini yang saya katakan pencerahan yang sangat penting, yang sinonim dengan atau sama serasi dengan perjuangan keadilan menuntut perubahan. Okey, baik. Apa kaitan dengan sekarang? Sekarang setelah beberapa tahun ada percobaan mempertahankan kebebasan badan kehakiman. Dan hakim-hakim mula berani menghukum. Tidak mengikut selera pimpinan politik. Jadi kita lebih mengerti. Ada percobaan. Percobaan parti lama untuk mempertikai. Malah sekarang ini cuba mencabar
kekuatan, kebebasan. Percobaan membebaskan badan kehakiman daripada saki-baki pengaruh politik dan kezaliman. Maka lebih relevan arti reformasi ini. Kita pertahankan kebebasan badan kehakiman. Kerana apa? Kita rasai sendiri apa arti hakim bobrok, corrupt. Dan seperti mana berulang kali kita ungkapkan, kalau ini boleh berlaku ke atas seorang pimpinan negara, bahayanya kepada rakyat biasa. Sebab itulah rakyat biasa yang curi seluar jin 6 bulan penjara. Jin yang sebenar tu, yang mencuri berbilion, lepas. Itu peraturan dulu. Ini yang saya jadikan hal yang sedikit lucu. Komisen ratus juta ringgit, halal. Corruption 50 ringgit, haram. Sebenarnya haram jadah yang komisen. Dan sekarang terbongkar. Terbongkar bukan dalam negara. Dalam kes 1MDB, Tim Lesner, Robert Ng, itu di New York. Tak malukah kita? Apa jadi institusi negara ini? Apa isu negara ini lembab, setengah mati, mampus semua. Sehingga kan semua terpaksa dibongkar di luar. Terbaru di Paris, soal pembelian kapal selam, frigates, bukan frigates, Skopin, yang kita bangkitkan, saya ingat 10 tahun lalu di Parlimen. Apa menteri jawab ketika itu? Ini adalah komisen kepada syarikat, 100 million euro, mana 320 juta ringgit. Sekarang di Mahkamah Paris dibongkar bahawa ini adalah rasuah. Mana dia ketetapan SPRM? Mana dia Badan Penguatkuasaan? Mana peranan LHDN? Ini yang kita minta. Saya tidak hukum siapa. Bukan kerja saya menghukum. Kerja saya meminta ketelusan, siasatan. Ini dia arti reformasi, saudara. Maknanya apa yang diungkapkan 10-20 tahun lalu sekarang terkeluar. Sebab itu kita katakan dulu, masalahnya itu sistemik, sistem. Bukan masalah Tuan Mahathir atau Datuk Seri Najib. Sistem itu mesti dibetulkan. Ini saya harap saudara rasakan keperluan menyelamatkan negara kita. Ekonomi. Tengok. Kita minta penjelasan. MRT ini berapa jumlah dia? Utang negara besok 20 bilion, 60 bilion. Tak terjawab sampai sekarang. Berapa kos besok tinggi? Berapa bayaran dikenakan? Apa jawab menteri? Jangan bimbang. Kita akan tentukan supaya ia munasabah dan boleh dibayar oleh rakyat. Rakyat mana? Yang gaji 70 ribu ringgit menjaga kamu. Sebab itu katakan kita ini relevan kalau kita tu peduli terhadap nasib rakyat. Sudah ingat daripada awal bila kita ambil alih Selangor, semasa itu Tan Sri Khalid Menteri Besar, apa yang saya tekankan? Ingatan malah amaran kepada mereka. Kita perintah mesti ada kepedulian terhadap rakyat. Kita gunakan ungkapan kepedulian. Kalau tak peduli jadi tuli. Bila tuli memang nak mampuslah kita dengan rakyatnya sekali. Sebab itu harus ada keberanian, kekentalan semangat, bawa perubahan. Bukan menempel sedikit-sedikit memperbaiki. Alhamdulillah ada sedikit perubahan. Tapi tidak cukup. Ini yang harus ditekan oleh saudara. Di dalam perjumpaan seperti ini harus ada teguran membina. Teguran kepada pimpinan, teguran kepada kerajaan negeri di bawah pemerintahan kita untuk membetulkan. Bukan menggunakan ruang mengentam sana sini, tapi tidak hadir dalam syarat untuk memberikan pandangan. Faham? Mesti gunakan ruang kita. Ini
majlis seperti ini, lontarkan semangat, lontarkan pandangan dan kritikan, termasuk kepada presiden. Ya. Jangan harapkan orang-orang lain. Ini dalam kadang-kadang pemberita dia tunggu saja masa ini, oh habis, keadilan tidak relevan, pimpinan tidak relevan. Siapa yang beritahu? Untuk jadi siapa yang relevan? UMNO? MCA? Ya. Apakah mereka mau bawa perubahan ini? Ya. Betul ada beberapa kesilapan dalam paket harapan, saya tidak nafikan. Ada beberapa perubahan yang baik, tapi ada juga kesilapan. Ada pengkhianatan. Dan keengganan pimpinan pada masa itu untuk menyempurnakan janji mereka. Semua itu dipadamkan, salah kita. Saudara, kita terpaksa menanggung. Seperti kita lihat di Johor. Terang bagaimanapun dia kata ini. Paket harapan dulu, kamu tak buat. Jadi saudara, ini cabaran kita. Yang saudara Otai dan rakan-rakan yang pernah pimpin dulu MK harus tahu. Dan kerja saudara sekarang dalam generasi ialah menjadi pemangkin, menyuburkan semula semangat perjuangan di semua cabang. Tak cukup sekadar mengeluh atau hiruk pikuk bertempik masa pemilihan parti atau pilihan raya. Saudara harus turun, terjun ke ranting dan cabang, semarakkan semula semangat, kerana tanpa kekuatan semangat itu tidak akan berlaku perubahan. Jangan fikir seorang presiden atau timbalan atau naib yang menentukan masa depan kita. Saudara kena tahu dan yakin perjuangan ini adalah gerakan rakyat. Bukan sekadar gerakan raksasa rakyat. Ini yang membawa mencetuskan perubahan. Sudah fikir betapa sukar pada ketika itu. Sukar. Kerana orang sudah tak benar kalau kita katakan belum pernah ada orang bicara soal badan kehakiman yang bebas. Sebelum itu ada parti-parti pembangkang dulu pun ada. Ada pejuang-pejuang, pengkritik sosial, penulis, ada. Tapi belum pernah dalam sejarah badan kehakiman itu dan peranan mereka diulas dan dipertikai oleh rakyat terbanyak. Belum pernah di depan khalayak puluhan ribu hal-hal ini dibangkitkan. Rasuah pemimpin termasuk Perdana Menteri ketika itu dibongkar. Bail out dibongkar. Mana itu bail out Mirzan MISC berkapalan. Sekarang nak debat ini dengan Datuk Seri Najib, bail out lagi Sapura. Jawablah nanti. Perangai sama, pimpinan silih berganti. Yang nak selamatkan siapa? Anak-anak, isteri dan kroni. Rakyat, siapa yang bicara soal bail out? Yang tak ada kerja, yang banker muflis. Ada di sini muflis satu orang saya tahu. Siapa yang nak bail out? Ada pemimpin besar UMNO nak bangkitkan? Kita mesti selamatkan yang muflis yang di bawah. Tak ada. Sebab itu saya katakan ada beza suara kita, kepedulian ini dengan suara pimpinan di sebelah sana. Sebab itu kita kena rapatkan, kukuhkan perpaduan. Saya lihat kadang-kadang dalam percaturan politik sekarang, termasuk dalam parti kita, masih ada lagi. Oh ini, dia tak sokong kita pada Daud 2004. 2018 dia nampak kelencong sikit. Jadi kerja kita itu saja. Kerja kita adalah untuk membina kekuatan. Kalau orang itu khianat, kalau dulu khianat, tak semestinya sekarang khianat.
Kalau dulu tak khianat, tak semestinya sekarang tak mungkin khianat. Maka pertimbangan kita adalah pertimbangan akhlak dan integriti. Dan ini semangat jamaah. Semalam itu saya sebut, seringkas saja ucapan saya dalam sekitar 5-6 minit. Apa dia? Pertama, hadafnya, matlamat mesti jelas. Apa dia matlamatnya? Perubahan, menegakkan keadilan. Kemudian konsistensi dalam perjuangan, istiqamah. Ya. Dia tak ada bermusim. Dia mesti terus, kalau mau langkah terus, maju terus, pantang undur. Ini ada disebut membujur lalu melintang patah. Ini tak, membujur lalu melintang patah pada tahun 22, membujur lalu melintang singkat 2023, tak ada. Ya, dia mesti terus perjuangan ini dan hadapi. Itu yang disebut istiqamah. Idealnya jelas, matlamat jelas, dan dia konsisten. Istiqamah. Dan ketiga, semangat berjamaah. Ada cadangan saya yang tidak disetujui. Termasuk masa pemilihan, masa keputusan pemilihan. Saya kena terima, saya kena dengar, saya terima. Sekali-sekali, okeylah, jangan selalu tak setuju. Tapi ini yang disebut jamaah. Ada yang pandangan kita, yang kita rasa sesuai, tak sesuai. Tapi sebaik jamaah putuskan, jangan bertikai. Ini yang disebut dalam Al-Quran. Ingat dalam saya kupas berapa kali dulu tentang asbabun nuzulnya, saya betul dalam perang Uhud. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fazzan ghalidhal qalb lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sadaqallahul azim. Itulah duduk penjara boleh hafal banyak sikit. Baik. Maknanya kalau ini rahmat, kalaulah tidak kerana rahmat Allah. Rahmat maknanya sifat penyayang, kasih, memaafkan. Orang itu akan terus ditinggalkan. Apa kes dia? Kes perang Uhud. Round pertama menang sedikit, penyokong-penyokong lari kerana ghanimah. Harta rampasan perang tu banyak. Kan tradisi Arab Quraisy dulu, kalau dia pergi perang, dia bawa sekali berlian dan sebagainya, emas. Dia tengok emas tu, dia tinggal Nabi Muhammad. Kerana emas tu ada gemerlapan. Gemerlapan pada sosok mata dunia. Ada kelipan yang memukau. Rasulullah SAW itu, dia cahaya dari segi kerohanian. Jadi dia, manusia ini dia tertarik, jadi meluru ke lereng bukit ke bawah, ambil rebut harta perang. Khalid bin Walid naik dari lereng bukit di belakang, menyerbu, menyerang, termasuk Rasulullah. Yang dipertahankan beberapa orang, termasuk Sayyidina Hamzah, bapa saudara Rasul yang kemudian korban, dan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, orang dewasa yang bertahan luka-luka. Salah besar. Apa yang berlaku? Kalau tidak kerana keampunan, kasih sayang, mereka tidak diampunkan. Sebab mereka kemudian sedar dan naik balik. Faham? Dia bukan lagi terus, tak. Dia naik. Dia lakukan kesilapan. Jadi sikap orang kata yang Samsul kata maaf tahap dewa dan sebagainya. Dia kalau tidak ada compassion, itu pun tak boleh. Kalau ikut pongo saya seorang je betul buang habis, susah dalam perjuangan. Tapi kalau dikatakan orang itu masih terus khianat, soal lain. Jadi sebab itu dalam ayat ini
Allah menyebut ya, diampunkan walaupun ada kesilapan dulu, tapi rumusannya apa? Fa'fu anhum, maafkan mereka. Wastaghfir lahum, mereka beristighfar. Maknanya, ya kami lakukan kesilapan dan kami akan betul, kami akan bersama. Jadi bukanlah maknanya kita maafkan, lepas itu dia tendang kita sekali lagi. Dah maafkan, dia masukkan lagi sekali penjara. Itu celakanya orang. Memaafkan dan beristighfar, mohon ampunan dari Allah SWT. Kemudian berunding, ini yang penting ni. Wasyawirhum fil amr. Setengah orang diguna ambil ayat itu saja. Kalau konteks kita faham tu. Ya. Dan berunding dengan kamu. Ini bagi saya proses perundingan. Perundingan ini bukan saja MPP atau mesyuarat cabang. Ini jadikan ini sebagai perundingan yang baik untuk membetulkan diri kita, peranan kita, dan peranan saudara dalam generasi. Kemudian buat keputusan. Keputusan mesti disampaikan kepada pimpinan. Dan dengar. Keputusan diambil. Dah ambil keputusan. Keputusan itu bukan 10. Dan satu hal itu satu. Faiza azam ta. Bukan azam tum itu sahaja. Jadi seorang yang bertanggungjawab itu kena dah terima, setuju. Kemudian fatawakal ala Allah, jalanlah. Dan jalannya ingat, cadangan saya terbaik, strategi saya baik, kalau buat macam ni mesti garanti. Garanti apa? Yang boleh garantinya Allah SWT. Kita ni ikhtiar. Sebab itu disebut dalam Al-Quran, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Ini yang ditanam humility, tawaduk ni. Kadang-kadang kita ni lah semangat, kita hilang humility. Hilang semangat kita. Hilang apa? Tawaduk kita, humility tak ada. Jadi bila tak ada humility, ini jadi yang disebut oleh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, 3 ciri. Riya, takabur, uju. Kalau sudah baca tentang ini, teori dalam psikologi moden sekarang, dia cukup maksud dia. Dia punya arrogance, dia seorang, dia betul. Dan takabur, keangkuhannya luar biasa. Dan ujuk maknanya pandangan dia, self obsession. Ini dikupas oleh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Dalam jamaah tak boleh begitu. Sebab itu ditutup dengan fatawakal ala Allah. Buat ini semua, dia kena ingat, kalau semua betul, kamu betul-betul berunding dengar orang dan ambil kekuatan jamaah. Pandai-pandai saya nak tanya Negeri Sembilan, kalau Rafai tak bagi input, saya tak tahu. Mana saya nak tahu kampung mana ini problem ni? Kena dengar. Nak tahu tentang masalah banjir itu, Pulau Kelas saya kena pergi ke Azmi Zam. Sekarang dia digoreng tambahlah, ni saya dah pergi. Dia pergi kampung tu baru 2 kali. Dia kata, saya dah banyak kali itu sendiri. Takkan saya nak kata berapa kali. Dia kata, tu ketua kampung dia kata, datang itu sekali, banyak 2 kali lah kan. Tapi tak apalah, ada. Jadi kita pada pimpinan tu kita kena tahu dia tapi-tapi ni. Kau tak kena goreng dengan kita sekali. Tapi setelah buat keputusan, fatawakal ala Allah. Tawakal kepada Allah. Kenapa tawakal kepada Allah? Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sesungguhnya Allah kasih pada orang yang tawakal kepada Allah. Jadi saudara, terus jangan undur, jangan jadi slogan membujur lalu melintang patah. Lawan tetap lawan, lawan ikut musim, lawan bila menang, tapi diam bila kalah. Tak ada. Ini saya ingatkan semua ni. Dulu lawan kerana saya dulu pemimpin AMK. Sekarang saya berehat kerana saya bukan lagi AMK. Kena ingat itu. Kerana jadi saya lawan sebab saya ketua.
Saya tak lawan kerana saya tak ada jawatan. Ada orang beritahu, saya tak ada apa jawatan Datuk Seri. Ni orang di tepi jalan ni jawatan apa? Kan dalam beberapa majlis saya dah lantik semua dulu. Kan bila tiap kali kempen saya kata semua dilantik sebagai Ketua Penerangan Khas Reformasi. Jadi teruskan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.